Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Amirah Husna binti Wad Basmin, wakil daripada grup 9 yang membentangkan mengenai modul inovasi pengajaran berintegrasikan teknologi. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Saya Afkar Sahih bin Hamim aa, Daripada Kumpulan Sembilan akan meneruskan aa, Pembentangan ini dengan paparan slide yang seterusnya Iaitu mata pelajaran yang telah dipilih oleh kami Ialah pendidikan Islam Manakala tarikh adalah 4 hari bulan 6 2025 Dan harinya adalah hari Rabu Uh, RPH ini adalah untuk tingkatan 4 kreatif yang mempunyai bilangan murid seramai 24 orang masanya pula adalah 10.30 pagi hingga 11.30 pagi yang berdurasi 60 minit yang di bawah tema Fekah dan tajuknya adalah haji dan umrah. Standard pembelajaran adalah 4.20.2 iaitu menjelaskan syarat wajib, rukun, wajib dan amalan sunat haji dan umrah. Terdapat tiga objektif. Yang pertama adalah pelajar dapat menyatakan syarat wajib rukun perkara wajib dan amalan sunat haji dan umrah dengan betul. Objektif yang kedua, pelajar dapat menampal situasi berkaitan haji dan umrah kepada kategori iaitu syarat wajib, rukun, perkara wajib dan amalan sunat haji dan umrah dengan tepat. Objektif yang ketiga, pelajar dapat mengenal pasti syarat wajib, rukun, perkara wajib dan amalan sunat haji dan umrah dengan tepat. Nama inovasi yang saya pilih adalah Kahoot. Bahagian yang menggunakan inovasi kahoot dalam RPH adalah pada langkah tiga iaitu selama 10 minit. Isi pelajaran, pemahaman mengenai syarat wajib, rukun, perkara wajib dan amalan sunat haji dan umrah. Aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang pertama adalah guru menyediakan kuis menggunakan platform kahoot dengan soalan-soalan yang berkaitan dengan syarat wajib, rukun, perkara wajib dan amalan sunat haji dan umrah. Yang kedua, guru memberi penerangan ringkas mengenai penggunaan kahut. Kemudian, murid menjawab soalan di platform kahut yang telah diberikan oleh guru. Seterusnya adalah guru memberi ganjaran kepada murid yang mendapat skor tertinggi. Akhir sekali, guru menilai dan menambah baik jawapan murid. Bahan bantu mengajar yang digunakan adalah kahut. Fokus, Nilai murni peka dengan arahan, KB kemahiran berfikir adalah menganalisis dan memilih jawapan dan KP kemahiran personal adalah berkeyakinan. Seterusnya adalah langkah-langkah nak bangunkan Kahoot. Yang pertama, guru mendaftar akaun di laman Kahoot supaya boleh mengakses semua fungsi untuk mencipta kuis interaktif bagi pelajar. Yang kedua, guru log masuk ke akaun Kahoot menggunakan maklumat yang telah didaftarkan bagi mengakses kuis. Yang ketiga, guru memilih jenis akaun guru iaitu teacher yang tertera pada platform Kahoot supaya boleh guna semua fungsi khas untuk guru dalam Kahoot. Yang keempat, guru memilih untuk kegunaan di sekolah supaya dapat mengurus kuis dan memantau kemajuan pelajar dengan mudah dalam pengajaran dan pembelajaran iaitu skool yang tertera di dalam platform Kahoot. Langkah kelima, guru menekan butang create untuk mewujudkan permainan Kahoot. Langkah keenam, guru membina soalan iaitu soalan pilihan berganda dengan satu jawapan betul dan tiga jawapan palsu serta tetapkan masa menjawab selama 20 saat. Yang ketujuh, guru memasukkan soalan pemilihan. Soalan pemilihan ini adalah soalan yang mempunyai jawapan lebih daripada satu. Dan soalan true atau false yang mencabar dengan masa menjawab 20 saat untuk menguji ketepatan dan kecepatan pelajar. Yang gambar di sebelah kiri adalah gambar soalan pemilihan dan gambar sebelah kanan adalah soalan true atau false. Langkah yang ke-8, guru masukkan gambar berkaitan haji dan umrah untuk menarik perhatian pelajar. Langkah yang kesembilan adalah guru menyimpan kuis yang telah siap dibina untuk digunakan semasa sesi pembelajaran. Dan akhir sekali, langkah kesepuluh, guru berkongsi kod pin kuis dengan pelajar untuk membolehkan mereka menyertai kuis. Terusnya, saya Syazwani akan membentangkan inovasi yang kedua. Bagi standar pembelajaran, 4.20.3 menjelaskan pembandingan haji dan umrah. Untuk objektif, objektif yang pertama ialah pelajar dapat menyatakan pengertian ibadat haji dan umrah dengan tepat. Bagi objektif kedua, pelajar dapat menerangkan perbezaan waktu untuk menunaikan ibadat haji dan umrah dengan jelas. Objektif yang ketiga pula ialah pelajar dapat menjelaskan perbezaan jenis-jenis haji dengan tepat. Inovasi yang dipilih untuk digunakan dalam langkah pengajaran ialah Padlet. Seterusnya, langkah pengajaran yang dipilih untuk diaplikasikan inovasi ialah pada langkah ketiga iaitu selama 20 minit. Isi pelajarannya ialah pemahaman mengenai perbezaan tiga jenis haji. Bagi aktiviti pengajaran dan pembelajaran, yang pertama ialah guru memberi arahan supaya pelajar menyatakan perbezaan tiga jenis haji melalui Padlet. Seterusnya guru memberikan penerangan kepada pelajar tentang cara penggunaan Padlet. Pelajar menyelesaikan tugasan dengan memuat naik hasil kerja di ruangan padlet. Guru meminta setiap kumpulan membentangkan hasil kerja yang telah dimuat naik di ruangan padlet. Guru memberikan peneguhan kepada pelajar yang berjaya menyiapkan tugasan yang diberikan mengikut masa yang ditetapkan. Seterusnya, guru menilai dan menambah baik hasil kerja murid. Bahan bantu mengajar yang digunakan dalam langkah pengajaran ini ialah inovasi padlet. Dan untuk fokus, nilai muninya ialah kerjasama, patuh dengan arahan guru, patuh dengan arahan ketua. Bagi kemahiran berfikir, menganalisis, memahami dan membandingkan. Dan bagi kemahiran personal, kemahiran komunikasi, keyakinan, tanggungjawab dan juga disiplin. Langkah-langkah bagi guru membangunkan inovasi Padlet yang pertama ialah guru perlu log masuk ke laman web Padlet terlebih dahulu. Yang kedua, guru membuat papan kerja yang baru dengan klik pada butang Make a Padlet. Langkah ketiga, guru mencipta folder padlet yang dinamakan topik Haji dan Umrah. Pada langkah keempat, guru memberikan arahan kepada pelajar melalui padlet yang dicipta pada ruangan description. Bagi langkah kelima, guru memuat naik gambar yang berkaitan dengan Haji dan Umrah untuk menarik perhatian pelajar. Seterusnya, guru perlu klik pada copy link to board untuk berkongsi aktiviti tersebut kepada para pelajar. Seterusnya, saya Afkar Saifi Hamim, saya akan bentangkan inovasi yang seterusnya. Sebelum itu, bagi standar pembelajaran iaitu 4.20.5 iaitu menerangkan kaifiah pelaksanaan haji tamatok Jadi, objektif pembelajaran ini ada tiga iaitu yang pertama, pelajar mengetahui cara-cara untuk melaksanakan haji tamatok yang kedua, pelajar pasti rukun, wajib dan sunat haji tamatok dan yang ketiga, pelajar mengetahui adab dan larangan dalam melaksanakan haji tamatok Inovasi yang telah dipilih bagi melaksanakan kaedah pengajaran dan pembelajaran ini adalah teknologi kuisis. Seterusnya, bagi langkah inovasi ini adalah di langkah pengajaran selama 10 minit iaitu di langkah 3. Isi pengajaran tersebut adalah pelajar dapat menyatakan adab dan tentang bab menyatakan tentang adab dan larangan dalam pelaksanaan haji tamattu. Aktiviti pengajaran ini pula adalah yang pertama, guru akan memberikan kuis-kuis ringkas tentang adab dan larangan semasa pelaksanaan haji tamattu di hadapan kelas menggunakan projektor dan komputer riba. Yang kedua, para pelajar akan berbincang sesama mereka di dalam kumpulan masing-masing untuk memilih jawapan yang tepat. Kemudian, Berdasarkan keputusan yang telah dibuat, ketua kumpulan akan tampil ke hadapan untuk memilih jawapan di komputer riba. Manakala yang terakhir, guru akan menilai dan mengulas jawapan yang dipilih oleh pelajar-pelajar setelah kuis selesai dilaksanakan. Uh, kemudian uh, kuisis ini berfokuskan uh, Dengan menggunakan bahan-bahan untuk mengajar Seperti komputer riba dan juga projektor Manakala untuk elemen merentas kurikulum adalah teknologi Manakala untuk kebat pula adalah menganalisis jawapan Dan nilai murni yang terdapat dengan latihan kuisis ini adalah Kemahiran bekerjasama, komunikasi dan menjana idea Saya akan teruskan lagi pembentangan ini dengan langkah-langkah Macam mana untuk kita membangunkan kuisis ini Yang pertama adalah untuk kali pertama ataupun untuk penggunaan harian, guru boleh mendaftar dengan percuma dan tiada sebarang pembayaran yang akan dikenakan. Yang kedua, guru boleh memilih tujuan penggunaan, penggunaan kuisis ini sama ada untuk sesi persekolahan, kerja atau penggunaan peribadi. Untuk sesi PDP di sekolah lebih sesuai pilihan yang dipilih adalah untuk kegunaan sekolah. Langkah yang ketiga pula adalah guru boleh menekan di bahagian assessment untuk memasukkan soalan-soalan atau kuis-kuis ringkas yang akan digunakan ketika sesi PDP. Kemudian yang keempat untuk membuat soalan di dalam kuisis ini guru boleh memilih sama ada untuk membuat soalan secara aneka jawapan iaitu MCQ, isi tempat kosong atau secara perenggan. Langkah yang kelima pula adalah pilihan jawapan untuk soalan seperti ya atau tidak boleh dimasukkan ke dalam kotak pilihan. Manakala butang save question akan ditekan setelah semua soalan selesai dimasukkan dan bagi memastikan soalan-soalan tersebut disimpan. Manakala langkah yang ke-6 pula, butang assign akan ditekan supaya akses diberikan kepada pelajar untuk menjadikan kuis ini dan memberikan kebenaran kepada pelajar untuk menjawab dalam tempoh yang ditetapkan ataupun yang diberikan. Untuk langkah yang terakhir pula, setelah soalan selesai diassign kepada pelajar, pelajar boleh menyertai kuis ini dengan tiga cara yang boleh diakses iaitu yang pertama melalui kod permainan, yang kedua melalui nombor kod dengan memasukkan kod nombor tersebut ke dalam laman web join quizzes by code ataupun melalui pautan yang diberikan. Baiklah, uh, saya pembentang yang terakhir, saya Nizatul Arifah. Bagi standard pembelajaran uh, 4.50.7 melaksanakan amali haji dan umrah. Di akhir proses pengajaran dan pembelajaran, pelajar akan dapat melaksanakan simulasi haji dan umrah secara tertib mengikut urutan yang betul. Dan yang kedua adalah pelajar akan dapat menunjukkan nilai dan penghayatan terhadap ibadah haji dan umrah melalui refleksi. Seterusnya, langkah pengajaran yang dipilih untuk diaplikasikan inovasi ialah langkah yang pertama. Masih yang dijalankan selama 10 minit. Isi pelajaran ialah kuis pantas saya rukun apa. Bagi aktiviti pengajaran dan pembelajaran, guru memulakan pengajaran dengan mengadakan aktiviti imbas kembali menggunakan aplikasi WordWall. Beberapa soalan kuis berkaitan dengan rukun dan wajib haji serta umrah dipaparkan satu persatu di skrin menggunakan bahan bantu mengajar iaitu projektor. Soalan dijawab secara lisan oleh murid secara sukarela ataupun secara giliran. Aktiviti ini diadakan bertujuan untuk mengaktifkan pengetahuan sedia ada murid dan menyediakan mereka untuk sesi simulasi selepas itu. Guru pula memberikan peneguhan kepada jawapan yang betul dan membuat pembetulan secara berhemah bagi jawapan uh, pelajar yang kurang tepat. Inovasi yang digunakan dalam langkah pengajaran yang pertama Uh, ialah Wordwall. Baiklah, langkah-langkah bagi menggunakan aplikasi Wordwall yang pertama ialah guru perlu melayari laman web Wordwall dan log masuk menggunakan akaun email dan Google. Klik sign up untuk membuat akaun uh, untuk membuat akaun baru jika belum mendaftar. Setelah berjaya masuk, uh, guru boleh memulakan dengan mengklik butang Create Activity untuk membina aktiviti. Setelah itu, beberapa template akan dipaparkan dan guru boleh mengikut kepada kesesuaian pengajaran. Bagi aktiviti ini, guru boleh mengklik kepada uh, template Find the Match untuk membina aktiviti. Guru boleh memberikan tajuk aktiviti dan memasukkan soalan dan pilihan jawapan pada bahagian yang telah disediakan. Setelah selesai, Klik butang done untuk menyimpan aktiviti dan paparan soalan akan keluar. Soalan yang telah dibina tadi aa, boleh dikongsikan kepada pelajar ataupun orang lain sekiranya guru klik kepada share dan tukarkan kepada public setting. Aplikasi ini boleh dikongsi dan disimpan aa, kepada orang lain dengan cara copy link. Pinterest, Facebook, Google Classroom, website dan QR code.